Assalamualaikum. Hai semua, jumpa lagi kita. Okay, jangan lupa subscribe channel saya dahulu. Akma Channel. Okay, hari ni saya nak tunjuk cara-cara macam mana kita nak check nombor tracking di pos laju. Okay, mula-mula kita kena tekan yang ni lah, Google Chrome. Kita kena kat sini. Okay, just dimasukkan pos laju. Okay, dah ada dekat atas ni. Just tekan yang tu. Okay, ambil yang dekat atas sekali ni. Tekan pos Malaysia. Okay, lepas tu tekan yang ni. Okay, yang ni. You all masukkan nombor yang pos laju dah bagi tu. Okay, saya dah copy tadi. So, saya masukkan dekat sini sajalah. Okay, dekat sini. Okay, dah masukkan nombor tu. Tekan yang dekat sini. Okay, tu. Okay. Sekarang ni item dah sampai dekat kudak lah. Tapi tak sampai dekat ownernya lagi lah. Sebab yang ni mungkin lambat sedikit sebab dekat Sabah. Okay, itu sajalah untuk pos laju. Untuk check tracking nombor pos laju. Okay, kita jumpa di next video. Bye semua.